Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Selamat pagi kepada pelajar-pelajar sekalian Hari ini saya akan cakap atau menerang kepada kamu semua tentang teknik menjawab soalan pengajian perniagaan Khususnya untuk kertas 1 Iaitu semester 1 okay. Sebelum saya, uh, itu, saya akan terangkan kepada kamu tentang bab yang terdapat dalam sukatan untuk semester 1 untuk semester satu ada lima bab Iaitu bab satu perniagaan dan persekitarannya Bab yang kedua pengeluaran Bab yang ketiga adalah pemasaran Bab yang keempat adalah kewangan Dan bab yang kelima adalah sumber manusia okay, Ini adalah bab-bab yang kamu pelajari semasa semester satu okay. Sekarang saya terus kepada format soalan peperiksaan semester 1. Okey, untuk format soalan peperiksaan semester 1 ada dua bahagian. Satu bahagian A dan satu lagi bahagian B. Markah keseluruhan adalah 100 markah. Untuk bahagian A, markahnya adalah 50 markah. Soalan yang ditanya adalah 10 soalan, iaitu soalan esei pendek. iaitu 1 hingga 10. Ia merangkumi topik-topik yang kamu belajar semester semester 1. Soalan ini wajib ah uh, kamu semua ah uh, wajib ah uh, jawab semua soalan. Untuk bahagian B ah uh, nanti akan uh, saya terang untuk slot seterusnya. Okey. Okey, ini adalah format soalan. Untuk soalan 1 dan 2, soalan yang ditanya daripada bab 1. Soalan 3 dan 4 iaitu soalan ditanya daripada bab 2. Okey, soalan a uh, 4 dan 5 daripada bab 3 iaitu tajuk apa uh, pemasaran. Soalan 7 dan 8 daripada bab 4 iaitu tajuk kewangan. Soalan 9 dan 10 adalah daripada bab 5 iaitu sumber manusia. Okey, harap pelajar dapat a uh, faham semua yang saya terangkan tadi. Okey, untuk segi masa menjawab. Okey, khususnya untuk a uh, semester 1. Masa yang diperuntukkan adalah 1 jam 45 minit. Markah yang diberikan adalah 100 markah. Jadi, saya tukar kepada minit iaitu 105 minit. Markah yang diberi adalah 100. Apa maksudnya? Maksudnya a untuk lima minit itu lima minit yang lebih daripada satu itu adalah untuk kamu membaca soalan maknanya ada lagi seratus minit jadi markah seratus masa pun seratus minit apa maksudnya satu markah maknanya satu minit okay. Jadi satu soalan berapa minit yang perlu kamu peruntukkan masa untuk jawab. Jadi ianya sebenarnya so, bergantung kepada markah yang terdapat dalam soalan tersebut. Kalau markahnya 4, maksudnya masa yang kamu kena uh, peruntukkan untuk menjawab soalan itu adalah 4 minit. Jadi bahagian A markahnya adalah 50 markah. Maka masa yang diperuntukkan untuk bahagian A adalah 50 minit. Okey. Soalnya saya kepada uh, teknik menjawab untuk uh, bahagian A okay. saya, Seperti yang saya terangkan tadi markahnya adalah 50 markah okay. Saya akan terang kepada kamu tentang teknik menjawab soalan Yang sepatutnya kamu uh, lakukan semasa menjawab soalan nanti okay. Kamu ada uh, yang pertama Kamu kena tulis pembuka kata so, uh, saya tegaskan sini, pembuka kata tidak semestinya wajib Tapi kamu kena biasakan diri kamu untuk menulis pembuka kata. Kadang-kadang pembuka kata ini ataupun kadang-kadang disebut intro ini akan membantu kamu nanti. Okey, yang kedua, kamu kena kena pastikan soalan itu daripada topik mana ataupun sub topik mana ataupun bab mana ataupun aa, bahagian pecahan daripada bab mana. Dan satu lagi jenis fakta yang ditanya, yang disoal. Adakah fakta itu fakta khusus ataupun fakta tidak khusus? Langkah ketiga iaitu kamu kena pasti kata tugas yang ditanya. Itu seperti contohnya ada kata tugas yang sering ditanya di dalam soalan STPM. Okey, yang terdapat seperti takrifkan, senaraikan, berikan, nyatakan. Okey, yang saya jadikan satu baris itu cara jawabnya sama. Okey, untuk uh, huraikan, selepas itu jelaskan dan terangkan cara jawabnya sama untuk bezakan dan bandingkan cara jawabnya pun sama. Selepas itu hitungkan dan bincangkan. Okey, penting yang ni, ya. Kamu boleh guna untuk teknik ini untuk kertas 2 dan 3 nanti. Okey. Kita ambil satu contoh soalan. Kita nak praktikan bagaimana kita nak guna uh, teknik menjawab uh, tadi. Okey. Jadi soalan yang saya pilih adalah huraikan tiga jenis inventory. Markahnya 6. Okey. Yang pertama, okey ni contoh yang pertama tadi saya kata apa? iaitu kena tulis pembuka kata ataupun intro. Okey, penting. Jadi kamu tuliskan situ. Okey. Tiga jenis inventory. Itu ini bukan pendahuluan tau. Ini adalah uh, pembuka kata. Maksudnya kamu ambil uh, di dalam soalan itu. Tulis balik saja. Okey. Okey, ini pembuka kata. Sebenarnya langkah yang kedua yang perlu kamu kena pasti iaitu kamu kena pasti soalan itu daripada topik mana ataupun sub topik mana yang terdapat di dalam sukatan pelajaran. Selepas itu kamu kena pasti itu fakta apa. Okey, fakta khusus ataupun fakta tidak khusus. Okey, kita tengok sini. Okey, dalam uh, soalan ini kita kena pasti okey, jenis fakta, topik dan sub topik kita. Ini berbalik pada sukatan tadi. Sukatan pelajaran yang terdapat uh, di dalam semester 1 untuk pengajian perniagaan kertas 1. Okey, kita tengok sini. Okey, kalau kita tengok situ. Sukatan itu uh, iaitu kawalan inventory bab, dua, bab dua, 2, itu bab 2. Itu 2.4 kawalan inventory. Pecahnya 2.41 jenis-jenis inventory. Okey, di bahagian hasil pembelajaran tulis menjelaskan jenis-jenis inventory iaitu bahan mentah kerja dalam proses dan produk siap ataupun produk siap. Okay, kita tengok sini. Itu jadi bila soalan itu uh, uh, jawapannya ada di dalam sukatan, jelas disebut itu itu dinamakan fakta khusus. Okey, itu namanya fakta khusus. Okey. Apa itu fakta khusus? Fakta khusus adalah fakta yang tercatat di dalam sukatan uh, pengajian perniagaan. Maknanya fakta ini tidak boleh diubah suai. Tidak ada Uh, penambahan ataupun uh, nak buang imbuhannya. Tak boleh. Maknanya kamu kena ikut 100% apa yang tertulis di dalam sukatan pelajaran. Okey, kita ambil contoh. Okey, tengok situ. Jadi di situ dia uh, saya ambil contoh uh, proses pengeluaran. Okey, uh, merangkumi input, proses transformasi dan output. Jadi kamu tak boleh ubah. Apa, uh, maksudnya kalau proses transformasi pun kena tulis proses transformasi. Kamu tak boleh tulis transformasi saja. Kena ikut macam apa yang tercatat di dalam sukatan itu 100%. Okey, jadi itu faktor khusus. Sama juga kalau kita tengok yang kat bawah itu. Simplification. Maknanya itu dalam bahasa Inggeris. Kamu tak boleh ubah ke dalam bahasa Melayu. Apa yang tercatat, kamu kena tulis ikut apa yang tercatat itu juga. Okey, sama juga yang bawah itu. Okey. Pengeluaran, jenis-jenis pengeluaran, susu atur. Okey, itu ini adalah fakta khusus iaitu fakta yang terdapat secara langsung di dalam sukatan. Okey itu namanya fakta khusus. Okey saya tegaskan itu adalah fakta khusus. Jadi semua ada lebih kurang 273 fakta khusus yang perlu kau untuk kamu nak dapat keputusan yang baik dalam peperiksaan nanti. Okey. Jadi saya ambil contoh Ha, senaraikan empat strategi penyasaran pasaran. Empat markah ini adalah fakta khusus. Okay, jadi, kalau pelajar tulis pasaran tidak dibezakan, pasaran dibezakan, pasaran tertumpu dan juga pasaran mikro. Jawapan di sini adalah salah. Sebab apa salah? Sebab dalam sukatan ditulis pemasaran, bukan pasaran. Jadi, bila pelajar tulis uh, pasaran, sepatutnya pemasaran, maka jawapan pelajar itu salah. Okey, jadi pelajar kena tulis apa yang terdapat dalam sukatan. Maknanya pemasaran kena tulis pemasaran. Okey. Ha, jadi bila tulis pemasaran dapatlah satu markah untuk fakta. Selanjutnya ada juga yang terdapat dalam soalan fakta tidak khusus. Apa itu fakta tak khusus ataupun tidak khusus ataupun kadang-kadang dipanggil fakta umum. Fakta umum fakta yang terdapat di dalam su uh, sukatan tetapi tidak dijelaskan satu persatu fakta jenis ini boleh kamu uh, boleh ubah suai ataupun boleh tambah imbuhan asalkan maksudnya tidak kepada maksud yang lain contoh seperti saya kat sini okey menjelaskan fakta-fakta yang memberi penetapan harga okey di dalam sukatan tidak ditulis apa itu faktor-faktor yang memberi penetapan harga. Ha, ini namanya fakta tak khusus sebab tak tercatat ataupun tak ditulis dalam sukatan pelajaran. Ha, okey, itu fakta tak khusus. Sekarang kita pi kepada okey, jadi balik pada yang tadi, soalan tadi. Jadi kita kena itu adalah fakta khusus daripada bab mana dan subtopik yang mana. Okey. Ah. Ha kita tengok di situ ha itu fakta khusus bahan mentah kerja dalam proses dan produk siap iaitu terdapat dalam bab 2 pecahan 2.4 kawalan inventory iaitu pecahan lagi 2.41 jenis-jenis inventory okey ini yang perlu kamu tahu okey fakta bahan mentah dan sebagainya yang terdapat kat bawah tu okey jadi kita kena pasti itu soalan itu datang daripada bab 2 iaitu subtopik topik 2.4 dan juga jenis fakta dan fakta khusus. Okey kita dah kena pasti itu fakta khusus. Jadi kamu tak boleh ubah. Maknanya kalau bahan mentah bahan mentahlah. Tak boleh fakta meluran dan sebagainya. Okey. Jadi langkah yang ketiga iaitu kata tugas. Kata tugas. Okey itu contoh-contoh kata tugas yang terdapat di dalam Uh, subjek pengajar pendidikan yang pernah ditanya dalam peperiksaan yang lepas-lepas. Okay, kita tengok. Apa itu kata tugas sebelum itu? Okay. Contoh sebelum itu. Okay, kata tugas. Okay, kata tugas kat sini adalah huraikan. Jadi, kata tugas adalah huraikan. Jadi, bila huraikan... Uh, ...sebelum itu, saya nak terangkan kepada kamu apa itu kata tugas. Kata tugas adalah panduan kepada calon untuk menyusun, mengolah dan mempersembahkan jawapannya. Adakah jawapan itu ter daripada fakta saja ataupun fakta dan juga huraian ataupun fakta huraian dan contoh. Ha, jadi ha, kamu kena kena pasti betul-betul itu fakta uh, itu kata tugas macam mana? Okey. Jadi sebab okey ha, bila soalan tadi menghuraikan kamu kena jawab fakta dan huraian kepada fakta. Jadi kita balik pada sukatan tadi. Okey, menjelaskan. Okey. Saya nak jelaskan sini Apabila soalan itu menjelaskan Jadi soalan itu daripada uh, jelaskan ni Dia terletak dalam kelompok soalan uh, arah tinggi Jadi bila dalam sukatan Dia tulis menjelaskan Maka soalan itu boleh ditanya ke arah yang lebih mudah Itu seperti uh, Menghuraikan ataupun huraikan Dan soalan itu lebih lagi Dia boleh ke bawah lagi Seperti senaraikan jadi, bila kamu lihat, apabila soalan itu arasnya makin ke bawah, maka uh, fakta, huraian dan contoh itu semakin kurang. Maksudnya, kalau jelaskan, kamu kena ada fakta, huraian kepada fakta dan contoh kepada fakta. Untuk menghuraikan, uh, jadi kamu kena bagi fakta dan huraian saja. Sekiranya soalan ditanya, senaraikan atau berikan atau nyatakan. Kamu kena beri fakta sahaja. Okay. Jadi apabila aras soalan itu berubah maka markah pun berubah. Kita tengok kalau jelaskan tiga jenis ontri, maknanya 9 markah. Daripada mana 9 markah itu diberi? Okay. iaitu satu fakta satu markah. Lepas tu satu huraian. Okey, ditambah lagi dengan satu contoh. Maknanya ada tiga kat itu. Uh, soalan nak tiga, 3 kali 3 9 markah. Jadi soalan itu boleh diturun kepada huraikan Huraikan tiga jenis inventory maknanya 6. Maksudnya daripada mana 6 itu kita boleh dapat. Itu satu markah diberi untuk fakta ditambah dengan satu markah untuk huraian jadi dua markah. Jadi didarab dengan 3. 3 itu adalah dia nak tiga jenis inventory maknanya 6 markah. Okey, soalan itu boleh turun ke bawah lagi iaitu nyatakan tiga jenis inventory, markahnya tiga. Daripada mana markah tiga itu didapati? Itu satu fakta, satu markah. Maknanya nak tiga, tiga markah. Okey. Sama juga soalan itu boleh tanya senaraikan tiga jenis inventory, markahnya tiga. Jadi tiga itu datangnya daripada satu fakta, satu markah dan darat dengan tiga jenis inventory, tiga markah. Okey, jadi berbalik kepada sukatan tadi. Maknanya kamu kena tahu untuk menjawab soalan adalah fakta, huraian dan contoh. Ini yang perlu kamu kena tahu untuk menghadapi soalan uh, untuk menghadapi uh, untuk menjawab soalan STPM nanti. Okey. Jadi balik pada soalan tadi iaitu huraikan tiga jenis inventory. Jadi di sini kata tugasnya adalah huraikan. Jadi huraikan macam mana nak jawab? Iaitu satu markah untuk fakta dan satu markah untuk rayan. Ha, jadi untuk contoh tak perlu kamu masukkan. Kamu perlu masukkan fakta dan juga huraian sahaja. Ha, jadi jawapan kamu macam ni. Okey, iaitu satu markah untuk fakta. Okey, satu markah untuk huraian. Sama juga fakta yang kedua untuk uh, jenayah jenis inventory dan juga huraian untuk fakta yang kedua. Okey. So ah fakta yang ketiga dan huraian yang ketiga okey itu cara untuk kamu menjawab mengikut kata tugas okey dan juga teknik menjawab soalan yang betul macam saya cadangkan tadi okey okay. pelajar excellent ini dia dapat 6/6 6. hebat okey saya ulang balik okey untuk uh, nak jawab uh, uh, soalan dengan baik dan berkesan dan dapat markah yang sepatutnya Okay, yang pertama kamu kena tulis apa tu, uh, tulis pembuka kata ataupun intro. Langkah kedua yang perlu kamu uh, lakukan kena pasti soalan itu daripada topik mana ataupun pembak mana dan kamu kena pasti juga fakta yang ditanya itu daripada jenis fakta apa? Fakta khusus ataupun fakta tak khusus. Dan langkah yang ketiga adalah Kamu kena pasti kata tugas Sebab kata tugas itu Menunjukkan bagaimana Ataupun panjang ataupun pendeknya jawapan kamu Okey Saya harap kamu dapat faham ha? Dengan baik Okey, seterusnya Saya nak terang tentang kata tugas Okey, saya ter nak terperincikan kata tugas Yang perlu kamu tahu Untuk menghadapi soalan peperiksaan. Okey, itu tarifkan yang kedua senaraikan ataupun berikan nyatakan seperti saya katakan pada awalnya tadi apabila senaraikan berikan nyatakan dalam satu baris cara jawabnya sama. Okey yang ketiga huraikan. Yang keempat jelaskan dan juga terangkan sama juga cara jawabnya bezakan bandingkan. Lepas itu hitungkan dan bincangkan. Okey sekarang saya jawab satu saya akan terang pada kamu satu persatu macam mana nak jawab uh, soalan untuk kata tugas tersebut. Okey, untuk tarifkan. Untuk tarifkan, okey. Apa yang perlu kamu berikan? Yaitu fakta sahaja Kamu tak perlu menghurai fakta. Okey, kamu perlu beri fakta saja. Contoh soalan tarifkan maksud perniagaan Okey, jadi. Cara kamu jawab perniagaan adalah aktiviti yang dijalankan untuk memuaskan keperluan dan kehendak pelanggan dengan menyediakan barangan dan perkhidmatan yang melibatkan pertukaran nilai bagi mendapatkan keuntungan di situ saya halaikkan yang uh, warna merah okey tulisan berwarna merah okey itu maksudnya untuk soalan takrifkan kamu aknat uh, uh, ada kat empat benda itu unsur-unsur yang dalam perniagaan maksudnya ada empat itu kamu dapat dua markah Sekiranya Kamu tidak dapat mulih empat-empat Unsur-unsur uh, yang ada dalam perniagaan itu Maka kamu tak akan dapat markah penuh Maknanya di sini Markah adalah kosong atau dua Kalau kamu dapat tulis dengan lengkap Dapat dua markah Apabila kamu tidak dapat tulis dengan lengkap Kamu akan dapat kosong Jadi Dari berapa pengalaman Kalau kamu semua uh, pengalaman saya yang lepas-lepas Selalunya Untuk maksud ini ataupun takrifan ini tidak lebih daripada 30 patah perkataan. Maksudnya tak panjang kan? Okey, tak panjang. Okey, sekarang tengok uh, macam mana kamu nak tahu soalan itu tanya takrifkan. Okey, dalam sukatan jelas mentarifkan maksud penegasan. Maka soalan pun akan naik berikan takrif atau takrifkan maksud penegasan. Okey, itu untuk soalan uh, maksud penegasan. Sama juga untuk menjelaskan maksud perancangan semua manusia jadi soalan pun akan berikan maksud ataupun takrifkan maksud Okey, selanjutnya uh, untuk senaraikan. Macam mana nak jawab? Okey, pelajar sekarang. Okey, soalan ini perlukan fakta saja. Iaitu kamu senaraikan saja. Okey, maknanya satu yang kamu senaraikan, satu fakta dapat satu markah. Contoh, senaraikan empat strategi penyasaran pasaran makanya 4 maksudnya kamu kena senaraikan 4 ha. kamu boleh jawab A, B, C, D dan juga kamu boleh jawab 1, 2, 3 okay. saya nak ingatkan ke, mm, kepada kamu nombor soalan jangan, jangan lupa kamu tulis kena tulis nombor soalan dan untuk jawapan kamu tulis di kolom yang kedua itu itu bahagian aa, kamu menulis jawapan itu Okey, jadi 3 mark, 4 markah kat sini okay. selanjutnya macam mana nak jawab soalan berikan Kata tugas berikan Untuk berikan sama juga Kamu perlu bagi fakta saja Satu fakta, satu markah okay, Contoh kat sini okay, Berikan tiga kepentingan untung kepada penegar Makanya tiga okay, Tiga kamu tulis yang intro, pembuka kata, tiga kepentingan untung kepada perniagaan adalah A. Mengembangkan peniagaan B. Sebagai ganjaran C untuk terus beroperasi. Okey. Kalau kita tengok sini jawapannya salah. Okey, kenapa salah? Sebab untuk berikan jawapan kamu mesti lengkap. Maksudnya dia mesti kalau dalam bahasa Melayu contohnya ada predikat dan subjek. Maknanya kamu kena tulis macam contoh kat bawah itu. Tiga kepentingan untung kepada peniaga adalah Untung diperlukan untuk mengembangkan perniagaan Kamu tak boleh kata mengembangkan perniagaan saja jawapan kamu mesti lengkap seperti jawapan yang kat bawah tu untung adalah sebagai ganjaran kepada pengusaha kamu tak boleh kata sebagai ganjaran ganjaran untuk siapa okey jadi kena tulis lengkap seperti yang kat bawah itu sama juga yang C okey untung diperlukan untuk masih ke, untuk memastikan Perniagaan terus beroperasi di pasaran okey maksudnya macam tu kena lengkap nah ha? yang atas itu salah kerana ayat tak lengkap Okay. Yang bawah itu betul kerana ayatnya lengkap. Itu untuk uh, menjawab uh, soalan kata tugas berikan. Untuk nyatakan. Nyatakan pun sama. Kamu hanya perlu berikan fakta sahaja. Satu fakta, satu markah. Okay. Contoh. Empat konsep asas perniagaan adalah. Ha, ha, jadi soalan yang nak nyatakan empat konsep asas perniagaan. Okay. jadi kamu tulis pembuka kata atau intro. Empat konsep asas perniagaan adalah barang atau pengamatan. Yang B, pertukaran nilai. C, keuntungan perniagaan. Dan D, memenuhi keperluan dan kehendak pengguna ataupun pelanggan. Okey, sebab nyatakan. Okay. Seterusnya, kata tugas huraikan. Okey, huraikan. Ha. Selalunya markahnya lebih daripada nyatakan. Uh, kalau untuk huraikan, dia mesti ada fakta dan juga huraian kepada fakta. Jadi markahnya satu markah untuk fakta, satu markah lagi untuk huraian kepada fakta. Saya ambil contoh soalan. Huraikan dua jenis uh, dua jenis ganjaran dalam bentuk bukan wang. Markahnya empat. Jadi, kamu tulis pembuka kata, dua jenis ganjaran dalam bentuk bukan kawangan adalah satu fakta kemudian meningkatkan kerja okey okey macam tu jadi yang kedua adalah hurai sama juga sebabkan soalan itu minta dua jadi itu fakta kedua dan juga huraian yang kedua jadi markahnya empat dua dua okey seterusnya ha. macam ni sekiranya kamu jumpa untuk soalan ini huraikan uh, pers, uh huraikan tugas yang berikut maknanya di sini fakta dah diberi iaitu fakta khusus dah diberi iaitu pembayar dan juga pelanggan. Jadi macam mana nak kamu nak jawab? Okey. Jadi markah itu diberi kepada huraian. Di sini kamu kena masukkan ataupun kena tulis dua huraian kepada setiap fakta yang telah diberikan tadi. Sama juga. Okey. Ah, ha, dua huraian. Untuk terangkan untuk terangkan jawapannya, kamu perlu masukkan fakta satu markah, huraian kepada fakta satu markah dan satu lagi contoh kepada fakta satu markah. Jadi, tiga kat situ kena masukkan. Jadi, kamu kena asingkan. Ha, saya nak tegaskan kat sini. Kamu kena asingkan fakta satu baris ataupun dua baris bergantung kepada pendek ataupun yang fakta tersebut. Lepas tu, huraian satu baris yang berasingan. Maknanya sekiranya huraian itu panjang Perlukan dua atau tiga baris Lepas tu contoh Contoh kena tulis contoh Di baris yang berasingan Maksudnya jawapan kamu nampak Satu ataupun dua baris untuk fakta Seterusnya baris yang bawah itu adalah Huraian dan satu contoh Maknanya dengan jelas di sini Membezakan fakta, huraian dan contoh Okey, itu maksudnya Okay. Satu fakta, yang kedua huraian dan satu lagi contoh Maknanya ada tiga markah kat situ Kalau dua, ha, dua kali tiga, enam markah Jelaskan Untuk menjawab soalan kata tugas jelaskan Sama juga dengan terangkan Kamu kena masukkan fakta, satu markah Masukkan huraian kepada fakta Dan satu lagi contoh kepada fakta Maksudnya, sama juga Ada tiga kat situ itu kamu bila kamu jawab kamu kena asingkan di antara fakta dan dan contoh. Okey, kat sini. Ha, kat sini ada sedikit bermasalah menjawab soalan ini. Okey, jelaskan dua aktiviti perniagaan berasaskan perkhidmatan. Nah, markah. Okey, pelajar ini jawab. Okey. Lepas tu dia salah. Kenapa salah? Yang pertama, apabila jenis perkhidmatan pelajar kena masukkan perkhidmatan peruncitan di depan fakta. Ingat tu, kena masukkan perkhidmatan peruncitan uh, di depan, di kat fakta. Tapi jawapan ini, jawapan pajak ini betul. Kenapa betul? Ha, macam saya katakan tadi, ini pentingnya intro, pembuka kata. Okay, pembuka kata yang ada kat atas itu telah menyelamatkan pelajar ini daripada kehilangan markah. Ha, jadi sebab di atas itu, intro itu dah ada perkataan perkhidmatan. Jadi jawapan itu diterima. ok, pelajar sekalian, ingat tu yang saya cakap. ok, ha ni, pembuka kata itu selamatkan. ok, ada juga pelajar jawab macam ni. Dia tulis perkhidmatan peruncitan. Ni lagi baik, ini jawapan yang paling baik. Maknanya, dia tulis perkhidmatan peruncitan, lepas tu dia tulis huraian kepada fakta dan juga contoh. Okay. Lepas tu kita tengok lagi ha yang ini. Soalan yang sama Perkhidmatan pendidikan okey, Yang ni betul Betul tu huraian dia Institusi yang menawarkan perkhidmatan pengajian dan latihan formal Kepada masyarakat bagi menyediakan sumber tenaga manusia Ataupun modal insan Jadi pun betul jawapan ini Lepas contoh Sekolah, kolej, universiti Salah okay. Kenapa salah? Sebab berbalik pada soalan Soalan itu menyatakan aktiviti perniagaan. Ha, jadi sekolah uh, ada dua, satu sekolah swasta, satu sekolah awam. Sama juga kolej, sama juga universiti. Ada IPTA dan juga IPTS. Jadi sebab itu jawapan ini salah. Kita tidak boleh tulis universiti saja. Tak jelas. Jadi apa yang perlu kamu kena tulis adalah ha, contoh ini. Itu sekolah antarabangsa ataupun kolej swasta ataupun universiti swasta. So satu contoh dah cukup sebenarnya. Kalau kamu ingat tiga, tak apalah. Kamu boleh juga, boleh tiga. Tak ada masalah. Tapi satu dah memadai. Okay. Sebenarnya, saya masuk kepada contoh. Okay. Contoh ada dua jenis sebenarnya. Satu contoh yang terus kepada benda itu. Contoh pengumatan bank. Contoh jenis-jenis susun atur Okay. Susun ator proses, produk dan sebagainya. Ada juga contoh dalam bentuk ayat seperti contoh yang dua itu. Jadi kalau contoh dalam bentuk ayat kena tulis lengkap. Okey, kalau tak lengkap tak dapat markah. Okey, seterusnya soalan bandingkan dan juga bezakan. Bagaimana nak jawab soalan ini? Bila kata tugas bermula dengan bandingkan ataupun bezakan. Jadi untuk soalan bandingkan ataupun bezakan pelajar digalakkan digalakkan jawab dalam bentuk jadual sebab kena ada dimensi. Okey, jadi dengan jadual kamu senang nak tulis dimensi. Okey, macam tu. Jadi sebelum tu saya nak bagi tahu untuk nak jawab soalan bezakan dan juga bandingkan dalam bentuk jadual kamu jangan buat jadual dulu. Jadi kamu buat dulu kolom Buat kolom Setelah kamu tulis kiri dan kanan Apa yang kamu nak bandingkan Nak bezakan Baru kamu garis Jadi sebab ada jawapannya pendek Ada jawapannya panjang Jadi uh, kamu buat macam saya cakap tadi uh, Jadi uh, kamu tak perlu nak uh, Perbetulkan ataupun nak buat pembetulan Nak garis ataupun nak pakai liquid paper dan sebagainya okay. Contoh ini contoh soalan. Nyatakan perbezaan antara organisasi perniagaan dari aspek matlamat dan sumber kewangan. Jadi, aspek dah diberi. Jadi, kamu tulis saja. Aspek apa? Okey. Lepas tu kamu tulis. Uh, perniagaan bermatlamat keuntung. Organisasi bu uh, bukan perniagaan bermatlamatkan kebajikan sosial. Okey. Macam saya kata, baru kamu garis kat bawah. Sama juga sumber kewangan, aspek sumber kewangan. Jadi kamu tulis ke kiri dan kanan iaitu organisasi perniagaan dan bukan perniagaan, Bawa kamu garis kat bawah itu. Nah, ha, okey. Seterusnya satu lagi ha yang ni pelajar yang hebat tulis Ha okay. yang ni satu saya, saya nak pesan pada kamu. Apabila a uh, kamu tengok contoh kat atas itu. Matlamat utama untuk organisasi perniagaan adalah memaksimalkan untung. Untuk bukan perniagaan, kamu jangan sekali menggunakan perkataan tidak. Tidak boleh. Okey? Sama juga aktiviti. Yang ni kata, kamu kata menghasilkan barang. Yang ni tidak menghasilkan barang. Kamu tak dapat markah. Kamu tak dapat markah. Kamu kena tulis seperti contoh kat bawah. Uh, maknanya, matlamat utama perniagaan, apa? Matlamat bukan perniagaan, pasti ada matlamat dia. Tidak boleh, yang ni ya, yang ni tidak. Salah. Itu jawapan macam tu. Okey? Soalan untuk kata tugas, proses atau langkah. Yang penting, kamu kena mengikut urutan. Dan kena mengikut urutan nombor dia. Jadi, contoh yang satu, tak ada masalah. Ada enam langkah. Jadi, pelajar ini menyusun mengikut langkah-langkah yang betul. Contoh yang kedua. Langkah satu betul, langkah dua pelajar tak ingat apa ataupun tak betul. Okey, jadi kalaulah kamu tak ingat, contoh kamu tak ingat. Jadi kalau kamu tak ingat, kamu tinggalkan langkah kedua. Kamu terus langkah ketiga, keempat, kelima dan keenam. Jangan kamu bawa langkah ketiga menjadi langkah kedua. Jadi dia dah lari kedudukan dia. Jadi lari kedudukan langkah maka yang di bawah itu semua salah. Jadi kalau tak ingat tinggalkan kosong tapi tulis langkah yang kamu tak ingat tu seperti contoh kedua itu okey okey sama juga ni nyatakan langkah langkah proses uh, pemasaran yang penting di sini jawapan kamu mesti mengikut langkah demi langkah seperti yang terdapat di dalam sukatan Okey, sama juga yang ni. Ha, yang ni cara jawab jawabnya lain sikit uh, soalan proses. Okey, ini soalan uh, berpandu ah. Ha. Contoh dinyatakan soal yang kedua itu. Ini adalah proses pembelian produk baru. Yang kedua itu ditulis X. Apa itu X? Okey, dan dia kena huraikan, kena huraikan. Jadi yang penting X itu mesti betulkan dulu. Kalau X itu salah, maka huraian automatik salah. Jadi yang penting X itu betul baru dibaca huraian. Maknanya kena betul fakta dan juga huraian. Okey, seterusnya soalan lakarkan kata tugas lakarkan okey jadi untuk lakarkan kamu perlu lakarkan saja tak perlu menghurai maknanya sini dia bagi soal lakarkan uh, metrik boston consultant group bcg jadi lakarkan saja lepas tu kamu kena catatkan lakar dan labelkan di bahagian-bahagian yang sepatutnya okey satu yang kamu labelkan satu markah okay. sama juga ah, uh, kitaran hayat okay kitaran hayat. Okey, untuk kitaran hayat produk, kamu jangan uh, pakai tarik ya gerahnya. Dia ada maksud setiap peringkat dan peringkat-peringkat itu ada empat itu peringkat pengenalan, peringkat pertumbuhan, peringkat kematangan dan juga peringkat kemerosotan. Kamu kena tulis peringkat itu di ruangan-ruangan seperti di dalam selat itu. Jangan kamu tulis kat bawah. Ada juga pelajar-pelajar yang tulis di bahagian masa itu. Jangan, jangan tulis kat situ. Jadi yang penting kena tulis paksi ya, ah, paksi jualan dan juga paksi masa. Masa dah cukup. Tahun tu kalau kamu nak tulis muleh, tak boleh eh, tak, tak tulis pun tak apa. Okey, jadi graf dia kamu kena tengok ah kat sini. Untuk di bahagian peringkat pengenalan. Kamu tengok bentuknya landai. Apabila masuk ke peringkat pertumbuhan, grafnya agak curam. Lepas tu pada peringkat kementangan paling maksimum Selepas itu diturun kepada peringkat kemerosotan Kamu tengok kenapa landai kenapa curang Kita tengok peringkat pengenalan. Apabila landai maksudnya masa yang diambil itu agak panjang Untung ataupun jualan yang dia dapat sikit Apabila masuk ke peringkat pertumbuhan Kalau kamu tengok situ bentuknya uh, curang Maksudnya masa diambil pendek Untung ataupun jualan yang dia dapat itu tinggi ha, Itu kenapa landai kenapa curang Okey Itu untuk kitaran hayat produk Untuk soalan hitungkan Untuk menjawab soalan ini Kamu kena ingat formula uh, Satu takrifan dia Yang kedua kena ingat formula Yang ketiga kena tunjuk jalan pengiraan Dan yang keempat unit yang digunakan kita ambil contoh yang ini soalan tanya tentang nisbah semasa yang terdapat dalam nisbah kewangan. Yang pertama, okey. Ah sebab dia tak minta uh, definisi, sebab kadang-kadang ada yang soalan tentang pengiraan ni yang diminta beri definisi. Okey, yang ni tak minta, okey, kamu terus kepada formula. Beri formula yang betul. Selepas tu kamu kena tunjuk jalan pengiraan. Okey, jalan pengiraan dan jawapan kamu mesti unik yang betul. Maksudnya di sini dia nak dalam nisbah jadi jawapan kamu kalau setakat 2.54 itu salah. Jadi kamu kena bagi jawapan dalam bentuk nisbah. Itu 2.54 nisbah 1. Ha, itu jawapan yang sepatutnya. Okey. Jadi ha, saya ulang balik. Ha, ini penting untuk kamu. Untuk soalan, untuk kata tugas soalan, tarifkan, senaraikan, berikan dan nyatakan. Kamu kena beri fakta sahaja. Kamu tak perlu menghuraikan Beri fakta sahaja Untuk soalan huraikan Jawapan kamu mesti masukkan pertama fakta Yang kedua huraian kepada fakta okay. Untuk soalan terangkan Jawapan kamu mesti ada fakta, huraian kepada fakta dan juga contoh Untuk jelaskan, sama Iaitu kamu kena masukkan fakta Huraian kepada fakta contoh dan fakta. Ingat, setiap satu itu ada satu markah. Okey, satu markah. Maksudnya di sini, fakta satu markah, huraian kepada fakta satu markah, dan contoh satu markah. Okey, untuk soalan bandingkan, bezakan. Itu yang pertama, kamu mesti kena masukkan aspek apa ataupun dimensi apa yang nak kamu bandingkan. Kalau kamu tak masukkan aspek dan juga uh, dimensi, jawapan kamu tak diterima. Okey, jadi lebih mudah kamu jawab dalam bentuk jadual. Itu lebih mudah kamu. Okey. selanjutnya soalan pengiraan, hitungkan. Okey. Yang ini kamu kena ingatlah uh, satu seperti saya katakan tadi. Satu maksud dia ataupun definisi dia. Apa itu mean? Apa maksudnya mean? Lepas tu kena tunjuk, kena ingatkan formula, kena masukkan formula. Selepas tu, kena tunjuk jalan pengiraan dan mesti masukkan unit yang digunakan mengikut soalan. Kalau soalan itu buah, maka jawapan tu pun buahlah. Okey. Jadi, saya rasa cukup untuk kali ni. Okey, kita jumpa lagi dalam slot yang kedua nanti. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.